لمبعيوم القران داتو دوتا محمد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslim-muslimat yang dirahmati dan dikasihkan Alhamdulillah syukur kepada Allah dapat kita bertemu lagi dalam rancangan Al bayang Al-Quran bagi tuan-tuan memiliki tafsir kasir, Tuan yang kasir tolong buka pada jilid yang ke-9 muka saat 106 A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Ya ayuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yadaillahi wa rasulih wa attaqullah inna allaha sami'un alim Ya ayuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi tajahru lahu bil qawli jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Inna al-ladhina yagudduna aswatahum inda rasulillahi illahi al-ladhina imtahna allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Sadaqallahul azim. Wahai orang-orang yang beriman. Janganlah kamu mendahului Allah dan Rasulnya dan bertakwalah kepada Allah. Sungguhnya Allah maha mendengar lagi maha mengetahui. Wahai orang-orang yang beriman. Jangan kamu meninggikan suaramu lebih daripada suara Nabi. Dan janganlah kamu berkata kepadanya dengan suara yang nyaring sebagaimana kerasnya suara sebahagian kamu terhadap sebahagian yang lain. Supaya tidak terhapus pahala amalanmu sedangkan kamu tidak menyedari. Sesungguhnya, orang-orang yang merendahkan suaranya di sisi Rasulullah mereka itulah orang-orang yang telah diuji hati mereka oleh Allah untuk bertakwa bagi mereka keampunan dan pahala yang besar. Dalam ayat yang awal ini, kita dapat lihat Allah membimbing para hambanya bagaimana cara bergaul, berhubung dengan Nabi SAW menghargai, menghormati, memuliakan masih lagi berkaitan dengan surah yang lalu kaitan ataupun surah sebelum pada surah Al-Hujurat ini kata Imam Al-Biqai bahawa surah yang lalu penekanan pada aspek kital iaitu peperangan yang pada awalnya menyebut nama Nabi SAW sambil menamakan juga surah itu dengan nama surah Muhammad yang penuh dengan huraian tentang keagungan baginda yang salam selepas itu menyusul surah Al-Fatih yang bicara tentang kemenangan dan diakhiri dengan pujian kepada Nabi Muhammad dan juga para sahabat Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu asyda wal kufaru hama'u bainahum maka tidak hairan jika surah Rasulullah sesudah itu surah ini memberi bimbingan bagaimana sikap, adab, akhlak, sopan santun yang perlu ditunjukkan dalam ucapan dan perbuatan yang akan membawa seseorang itu masuk dalam kelompok umat Nabi SAW untuk memperolehi kedekatan hubungan dengan baginda SAW. Inilah yang merupakan inti kepada bimbingan ataupun panduan dalam kita berakhlak mulia dianjurkan oleh ayat-ayat ini. Jadi Allah mengajar di awal surah Al-Hujurat ini, Ya ayuhallazina amanu la tuqaddimu baina yadailahi wa rasuli Wahai orang yang mengaku beriman, jangan kamu mendahului di hadapan Allah dan Rasulnya. Dengan menetapkan satu hukum keagamaan ataupun persoalan dunia itu, sama ada melibatkan diri kamu atau masyarakat, jangan kamu menetapkan satu bertentangan dengan ketapan. Saya telah bawakan contoh-contoh daripada kitab Syaraful Mustafa oleh Imam al bagaimana para sahabat ini punya akhlak dengan Rasulullah SAW dalam bab perkahwinan, dalam bab bersalam, memegang satu yang kotor dengan tangan kanan pada tangan itu telah menyentuh Rasulullah SAW ataupun akan sentiasa bersalam dengan baginda. Begitu sekali fahaman mereka terhadap memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah menyatakan wa innallaha <tukullah> samiun alim. Takwalah kamu kepada Allah dengan melaksanakan semua perintah itu kerana semuanya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Apa yang kamu cakapkan, apa yang terletik dalam hati kamu semuanya dalam kekuasaan ilmu Allah Subhanahu dan keluasannya. Perkataan tuqaddimu ni sebenarnya berasal perkataan qaddama iaitu maknanya kalau kita lihat mukaddimah. Orang semua sebut tentang kitab yang dikarang oleh Imam Ibn Khaldun namanya mukaddimah. Merupakan satu kitab berkaitan dengan ilmu sosiologi bahkan boleh dipanggil sebagai bab apa ilmu sosiologi kerana mukadimah dalam perhubungan manusia berkaitan dengan hukum hakamnya adabnya maka ini kitab mukadimah yang kita tahulah dan kalau kita baca buku mana-mana pun ada bahagian mukadimah mukadimah maknanya yang awal sekali telah saya jelaskan kepada tuan-tuan bagaimana difahami dengan maksud majaz di sini makna mendahului Rasulullah SAW mendahului ketapan Allah itu yang tidak dibenarkan jadi kalau kita perhatikan dengan demikian kata tukadimu ni tidak memerlukan kepada satu objek ada yang berpendapat dia memerlukan kepada objek ni maknanya fi'an limu pun lazim. Hanya saja menurut mereka objek tersebut sengaja tidak disebutkan agar mencakupi semua perkara. Ini satu bab daripada ijaz Quran. Macam kita belajar surah Iqra' dulu. Allah menyatakan Iqra' baca. Iqra' perlu kepada satu maf'ul. Tapi tidak dinyatakan apakah maf'ul itu kerana memadai ilah untuk menyebut selepas itu membaca dengan nama Tuhanmu. Membaca bahawa Allah menciptakan segala sesuatu. Supaya apa yang kamu baca itu menjurus kepada menjadikan kamu orang yang bermanfaat dan memanfaatkan orang lain. Maka demikian juga dalam konteks ini sengaja tidak disebutkan kerana dia mencakupi segala perkara jangan kamu mendahului ketetapan Allah dan Rasul apa pun maknanya yang jelas ayat ini melarang para sahabat Nabi untuk melangkah mendahului Allah dan Rasulnya. jangan menetapkan hukum hakam jangan berucap jangan memberikan sesuatu pandangan sebelum daripada petunjuk yang dibawakan oleh Rasulullah SAW yang merupakan wahyu daripada Allah SWT ada para sahabat ni tuan-tuan dimulikkan sekalian kita selalu jumpa dalam hadis-hadis bagaimana Nabi bertanya kepada para sahabat ni satu bimbingan untuk kita faham bahawa para sahabat ni generasi yang terbaik yang dilahirkan di bumi untuk menyokong dakwah Rasulullah ni. Bila Rasulullah bertanya kepada mereka, contohnya Nabi bertanya, bulan apakah ini? Kota apakah ini? Ini dalam musim haji, orang baru pulang daripada haji. Maka Rasulullah bertanya kepada para sahabat, ni bulan apa? Ni kota apa? Mereka tahu, itu bulan haram, ini tanah haram, tapi mereka menjawab, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Tengok bagaimana akhlak tunjukkan mereka ni begitu prihatin dan takutnya mereka selepas ayat ni turun, bahawa jangan mendahului ya Allah dan Rasulnya. Apa saja ditanya kepada Rasulullah mereka, mereka jawapan itu kepada Rasulullah dengan merasakan ni mereka seolah tidak ada apa-apa. Jadi dalam ayat ini la tuqaddimu baina yadaillahi wa rasulih yang mengisyaratkan makna kehadiran Allah dan rasulnya yang mana kalimah ini mengandungi makna kehadiran keduanya dari Al ataupun dekat merujuk kepada tangan kanan dan juga tangan, tangan kiri contohnya. Saya bagi contoh pada tuan-tuan. Kalau anda ni terlanggar seseorang daripada belakang, perkara ni uh, buruk kan. Tapi kalau anda melanggarnya daripada hadapan, ini lebih buruk lagi. Nah, ini yang saya tafsir sebut kepada tuan-tuan tafsir -tuan Al-Kashaf mengatakan bahawa maksud yang dibawa oleh ini adalah untuk peluasan tawasu'nya iaitu bila kamu melanggar Allah Rasulnya daripada arah hadapan bukan kita maksudkan di sini kita tajsim iya zan billah bukan tapi ini untuk umat mudahkan untuk faham pernah kita bawakan perkara ini maknanya kalau melanggar satu ketapan Allah itu daripada arah hadapannya itu lebih buruk lagi kerana dia bukan sahaja sifat bihadap dia juga menunjukkan kepada pelecehan melecehkan mempelecehkan sikap kurang ajar jadi penggunaan kalimah bayna yada ilahi wa rasulih di sini. Sebab harfiah berarti di antara kedua tangan Allah dan rasulnya. Maksudnya di hadapannya jangan mendahuluinya. Jadi penggunaan kalimah ini menggambarkan buruknya satu tingkah laku seolah-olah di ilustratekan, ilustrasikan dengan seorang berjalan bersendirian meninggalkan di belakangnya siapa yang patut diteladani dan dihormati. Jadi kalimah ini juga mengisyaratkan bahawa larangan ini jika diduga akan ada bimbingan daripada orang yang hendak diteladani itu. Jadi anda pula berada di hadapan dia sepatutnya anda berada di belakang dia untuk diajar anda cara yang betul berjalan menuju ke tempat destinasi dan sebagainya tapi kerana sikap sombong yang anda tunjukkan telah berada di depan dia, maka anda tidak akan belajar apa-apa dan tidak tahu direction yang betul walaupun bagaimanapun saya telah jelaskan kepada tuan-tuan ketika Nabi mengutuskan sahabat yang mulia Muaz bin Jabal radhiyallahu an ke Yaman dan ada disebut dalam tafsir bin Qasir kalau tuan-tuan rujuk pada muka 106 satu ni Nabi tanya kepada Sayyidina Muaz sahabat Nabi yang paling faqih bima tahkum qala bi kitabillahi ta'ala qala sallallahu alaihi wasallam fa ilam tajid qala bi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala sallallahu alaihi wasallam fa ilam tajid, تجد قال رضي الله عنه أجتهد رأي فضرب في صدره وقال الحمد لله الذي وفق رسول رسول الله صلى الله عليه وسلم بما يرضي رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي متنيا kepada Muaz yang diutuskan sebagai hakim di Yaman ini dengan apa engkau akan memutuskan satu hukum wahai Muaz Muaz menjawab dengan kitab Allah Nabi tanya lagi kalau engkau tidak menemuinya dalam Quran apa yang kau gunakan dia menjawab dengan sunnah Rasulullah SAW so, Rasulullah SAW bertanya lagi jika tidak berjumpa juga di mana engkau akan cari jawapannya jawapan Muaz saya akan berijtihad dengan pendapat saya Rasulullah Rasulullah pun menepuk dadanya dan berkata segala puji bagi Allah yang telah memberikan taufik kepada utusan Rasulullah SAW dengan apa yang dilibai oleh Rasulullah SAW jadi di sini yang dimaksudkan oleh Mu'ad adalah dia menaruh harapan bahawa pendapat pandangan istihadnya sesudah mencari daripada Quran dan juga hadis. andai kata dia mendahului istihad sebelum mencarinya dalam Quran dan hadis, maka demikian termasuk dalam sikap mendahului ketapan Allah dan Rasulnya jadi dapat kita perhatikan dari hadis ini bahawa ayat ini bukannya menutup langsung pintu berfikir kepada umat Islam tetapi ada batasannya dalam memberikan pandangan mestilah sumber yang paling berautoriti untuk mereka rujuk adalah Quran dan juga hadis. Jadi penjelasan Nabi pun tidak selalu saya otomatik mesti diterapkan kerana pandangan baginda ni ada macam-macam tujuan dan sasarannya. Para sahabat bertanya sebagai contoh dalam kes memegang aurat apakah imbatal wudu atau tidak. Kita dapat melihat pelbagai jawapan dikemukakan Rasulullah SAW. Ini kerana mengambil kira meraihkan tujuan dan juga sasaran. Jadi penjelasan Rasulullah SAW mungkin baginda berikan dalam konteks penjelasan kepada masyarakat baginda yang tentu sedikit sebanyak berbeza daripada masyarakat sesudah itu. Ketika Nabi menjelaskan sebagai contoh makna perintah Allah SAW menyiapkan kekuatan terhadap musuh. Nanti kita ada peluang kita masuk surah Al-Anfal. Wa a'idu lahum masata'atum min quwatin wa miribatil khail. Penting untuk ada persiapan panah dan juga contohnya para pemanah. Tentulah dengan perkembangan persenjataan hari ini kalau kita lihat negara yang berperang Pakistan dan India sebagai contohnya mereka tidak lagi menggunakan panah kuda ini bergantung kepada perubahan keadaan la yung karu tarur ahkam bi azman wal azmina bahawa hukum yang ditetapkan nabi sesuai untuk waktu itu tapi mesti diambil kira keadaan perkembangan masa dan membawa kepada perubahan dari seluruh hukum kerana waktu yang berbeza dan zaman yang berbeza jadi tuan-tuan dan hadirin dikasihkan sebenarnya kalau kita perhatikan di kemukakan kita kita tafsir sebab turunnya ayat-ayat yang mulia di surah hujurat ini sebagai contohnya riwayat daripada Imam Bukhari tuan-tuan boleh baca dalam Fatul Bari sebagai contohnya telah pun diterjemahkan alhamdulillah oleh tuan-tuan dapati daripada Aikim Shop bahawa Fatul Bari ni kitab syarah kepada Sahih Bukhari ni antara yang menarik antara baik untuk kita baca sampai para ulama mengatakan la hijrat ta'a al -fathih. tak ada lagi selepas pembukaan kota Mekah ni tak ada lagi hijrah dan mereka juga merujuk kepada tidak ada maknanya seolah hebatnya kitab Fatul Bari tu la fatha ba'd al fathi dah kita baca kitab Fatul Bari tak perlu baca kitab ya seolah begitulah pentingnya kitab ini untuk jadi koleksi dalam maktabah dan juga rujukan kita di mana saja jadi dalam Fathul Bari sebagai contohnya kita dapat lihat sebuah riwayat dikemukakan kepada Ibn Abi Mulaikah. Allah bin Az-Zubair mengkhabarkan kepadanya ketika ada sekumpulan orang daripada Bani Tamim datang menghadap Rasulullah SAW. Abu Bakar berkata, Wahai Rasulullah, angkatlah Ka'aq bin Ma'bad sebagai pemimpin. Tapi Zina Umar Qatab Anhu pula berkata, jangan Rasulullah, tapi ambillah Aqra' bin Habis yang patut Nabi angkat sebagai pimpinan. Abu Bakar berkata kepada Umar, kamu ni sentiasa menentang pandangan aku ya. Umar menjawab, aku tidak menentangnya. Maka terjadilah perang mulut di antara keduanya. Suara mereka semakin sehingga turun ayat yang pertama yang telah kita bincangkan daripada surah Al-Hujurat ini ayat pertama ayat kedua mengajar umat Islam supaya berakhlak di depan Nabi SAW jadi lima ayat yang pertama turun daripada Imam Al-Bukhari di sini juga Imam Tirmizi bahawasanya itu adalah satu peringatan daripada Allah SAW antara perdebatan berlaku di antara Abu Bakar dan Umar dekat dengan Rasul SAW mengenai pimpinan yang selayaknya diangkat Ibn Munzir pula menyebutkan daripada Hasan Basri pada hari-hari korban ada beberapa orang memotong haiwan korban sebelum Rasulullah SAW kemudian baginda memerintahkan mereka untuk berkorban sekali lagi kerana korban dilakukan selepas semayang raya bermula waktunya Ibn Abi Dunia pula dalam Al-Adhahi meriwayatkan bahawa dia seorang memotong haiwan korbannya sebelum salat Eid lalu turunlah ayat ini menegur bahawa jangan buat satu perkara itu sebelum ketapan Allah sebelum ditunjukkan oleh Rasulullah SAW Imam Tabarani memukakan dalam Mu'jam Al-Awsat daripada Aisyah radhiyallahu anha bahawa dia sebahagian yang begitu cepat menentukan tarikh hari bulan dalam Islam iaitu mereka telah pun menjalani ibadah puasa sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah pun menurunkan ayat pertama surah al-hujurat ni menegur umat Islam jangan buat satu tindakan sehingga datang kepastian daripada Allah dan rasulnya insyaallah dalam kuliah akan datang kita akan lanjutkan lebih mendalam tentang perkara-perkara berkaitan sebab nuzul turunnya surah al-hujurat ini wallahu a'lam. wa sallallahu wa alihi wa sahbihi wa baraka alamin wa barakallahu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh